Enggak, imam songlel kebak di tong lenyai lah. Mami songlel ba, songlel tongku. Oru se. Oru tabu kai nor kacingon nu kha. Asu no simi asu za. Tabu te khurk sa. Nana, te khurk sa I kayang te khurk sa nana. Khurk tam. Belak ke beri cekung ba kha. Nanya de. Happy tiring hiyo de. Akta narung ja. Hai. Bisi ketal ni jatuh nak hambai rokin cerita. Ni sani atau bisi ketal ni sen. Orang sen kong kutung kacau ni ni ni. Hmm. Kong payu pun cerita. Cakap de. Bisi ketal lo. Kini camung tanah nale tolong mana nanti yo. Besok kah tutung kah. Bisi kata lo, cung kini cana apa yuta? Hmm. Kanu gay, katung kaza kelai yoi. Kutum lai cala nyani. Tuya sani, tangya sani, cala nyanu le nata. Ini. Oh, okay. Tam rok zuga likha. Mangso. Hmm. Oi, mangso bawa sopo baje. Wahan hume. Wag bahan. Wag bahan. Ah. Dai. Halo. Lai pang cakui. Halo. Mujudok. Mujudok. Apa pun pere? Di perasaan ini camu. Hmm. De? De camu sana lah. Hmm. Boleh ketal tak potong ko? Engkau? Apa yang dia potong lah yo? Engkau nak tu tini jatuh no bebak no? Hmm. Busuk ketal ni, yang ni memang semai masa bayar na. Masa bayar ni ka? Hmm. Bisi ketal ni mampol. Hmm, jek lu muka sah ni. Salah jek. Mampol. Yang terus lombu. Tuh kau nana. Hmm. Apa? Apa? Yongbin. Enggak, Kak. Ini Kakak betul. Di atas.